Anda baru beli tangki tenakan ataupun kolam canvas, berhasrat untuk setup tangki bertingkat macam ni, tapi sayang atau risau untuk menebuk lubang pada tangki utama anda, nanti dulu. Saya ada jalan penyelesaian untuk anda. Okay, Assalamualaikum. Hai, selamat bertemu kembali. Sama saya Amir dari channel Sarang Lobster. Sebuah channel perkongsian berkaitan dengan tenakan udang karai tawar di rumah dan juga perkongsian berkaitan dengan projek-projek DIY untuk tangki ternak berskala kecil. Okey, hari ini saya nak berkongsi satu idea ataupun satu kaedah yang saya come up dengan satu design side tank overflow. Okey, side tank overflow ni adalah satu kaedah untuk kita gunakan supaya air yang overflow dalam kita punya tangki utama ni akan keluar melalui kita punya outlet pada kita punya side tank tanpa kita menebuk lubang pada kita punya tangki utama. Okay, jom saya kongsikan. Okay, dan sebelum tu jom saya perincikan dulu apakah fungsi jumper dalam kita punya setup untuk kita punya tangki tenakan. Prinsip air adalah akan bergerak dari tempat yang lebih tinggi kepada tempat yang lebih rendah. Okay, jadi fungsi ataupun penggunaan jumper ni adalah untuk mengalihkan air daripada aras yang lebih tinggi dan dialihkan ke bahagian sebelah, iaitu aras yang paling rendah melalui jumper yang kita jadikan sebagai jambatan kepada aliran air. Okay, untuk workout kita punya side tank overflow ni, barang-barang pun tak mahal. Jadi apa yang saya gunakan ni pun ada barang terpakai. Contohnya macam rak besi ni daripada lebihan yang saya buat rak bertingkat ni, dan juga satu kontainer yang berharga tak sampai RM5, dan saya gunakan juga beberapa fitting seperti elbow, tank connector dan juga female socket, dan beberapa potongan pipe PVC yang bersaiz 20mm. Dan keseluruhan kos ni tak melebihi RM10 dan amat jimat untuk kita praktikkan sebagai projek DIY. Okey, dan dalam side tank overflow ni saya akan setkan satu outlet menggunakan UPVC saiz 32mm. So yang ni saya akan slotkan terus di bahagian tank connector. So saya akan setkan pada aras ketinggian untuk 4 inci air dalam tangki utama. Okay, jadi air akan mengikut aras yang kita setkan dalam kita punya side tank overflow ni, dan air akan mengalir melalui kita punya UPVC berketinggian 4 inci dan akan dialihkan turun ke bawah dan seterusnya akan dipindahkan ke tangki yang lebih bawah. Ini adalah design yang simple dan praktikal, dan juga adalah design yang mudah dan juga murah, dan amat sesuai digunakan untuk rak ataupun tangki bertingkat yang kita set up di rumah. Okey, itu saja sedikit sebanyak perkongsian daripada saya, dan semoga
Sedikit pengurusan ni dapat memberi manfaat untuk anda semua. Dan jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan juga share. Dan sehingga kita berjumpa lagi di next video insyaAllah. Okay, Assalamualaikum, bye.